Bertemu kembali kisah pendatang asing tanpa izin atau parti bukan satu isu yang baru di negara ini. Dari laut, darat dan udara, kawalan sempadan terus diperketatkan menerusi pelbagai operasi di bawah National Task Force atau NTF. Meskipun kawalan diperkuatkan, benar atau tidak, adakah gelombang ketiga COVID-19 di Malaysia sekarang ini berpunca daripada parti? Kita ikuti laporan istimewa yang disediakan oleh Faris Azman. Seperti mana yang kita ketahui, peningkatan kes baru COVID-19 pada masa ini ada kaitannya dengan kes-kes yang berlaku di Sabah dan Kedah. Di negeri Sabah, sebahagian besarnya berpunca daripada pendatang tanpa izin daripada negara jiran. Mereka ini sebahagiannya positif COVID-19. Apabila ditahan di pusat tahanan, mereka menjangkiti tahanan lain. Kita perlu melihat kepada SOP bagaimana jangkitan tu boleh dibawa masuk ke penjara. Jadi SOP itu kita kena kaji semula dan pastikan mungkin banduan tersebut tak keluar daripada penjara tetapi jangkitan dibawa masuk untuk jadi mungkin dibawa masuk oleh petugas ataupun banduan dibawa keluar untuk sebutan kes dan sebagainya dan apabila dijangkiti dibawa balik ke tempat di penjara. Malaysia mencatatkan satu angka kes positif COVID-19 pada Ogos selepas Perintah Kawalan Pergerakan PKP dilaksanakan pada Mac. Ketika ini, kes memuncak kepada 3 angka. Lebih malang, negeri Sabah menjadi negeri terjejas teruk akibat wabak ini. Kluster Benteng LD antara kluster yang membawa kepada peningkatan kes positif di negeri itu. Sabah Sarawak ni kita tahu dia sebab banyak kemungkinan. Sebagian saringan sebelum ni tak berapa komplit. Tapi semenjak kita ada benteng Lahad Datu hari itu sebab kita tahan 2 orang tu, ia menjadi satu punca daripada mengapa melebar dan sebagainya. Alright. Jika dilihat semula, semuanya berpunca daripada parti dari negara jiran yang ditahan. Sehingga kini, lebih 700 tekong ditahan. Daripada jumlah itu, 400 tekong adalah rakyat Malaysia. SOP dilaksanakan setiap anggota. Namun, masih berisiko dijangkiti COVID-19 daripada parti yang ditahan. Saya, I would say, banggalah dengan apa yang kita laksanakan di NTF ni, kerana kita juga yang menyusurkan SOP kepada KKM. Bagaimana kita patut dan harusnya laksanakan SOP kesihatan ataupun persiapan untuk setiap anggota dan juga terlibat dalam benteng ni. Tapi dia sekarang ada masalah super spreader dan sebagainya. Sepanjang op benteng, lebih 5,400 km sempadan negara diawasi menggunakan anggota keselamatan serta aset pertahanan negara. Ia melibatkan 19 agensi berpayung di bawah NTF, antaranya Angkatan Tentera Malaysia ATM, Polis Diraja Malaysia PDRM, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Jabatan Immigration Malaysia dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Ikuti laporan siri kedua mengenai penambahbaikan yang diperlukan bagi mengawal sempadan negara. Faris Azman, Esra Awani.